Ke situ ada dua pendapat antara makruh dengan harus. Tetapi wajib dia tutup antara pusat dengan lutut. Kenapa? Iaitu aurat orang lelaki, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma baina surrati war rukbati aurah. Apa yang ada di antara pusat dan lutut orang lelaki itu adalah aurat. Jadi orang lelaki dia tak boleh pakai kain ihram yang menampakkan apa di antara pusat dan lutut. Kalau pakai seluar pendek tak boleh, ataupun dia pakai ihram tapi bila dia melangkah nampak pula dia punya peha, tak boleh. Kerana itu adalah aurat. Dan badan pula hendaklah selalu kedua bahunya tertutup. Jadi kita bila pakai kain ihram, kita tutupkan dua bahu kita. Kalau sekiranya badan ini dia bukan aurat, tetapi kalau sekiranya dia terbuka di depan orang lelaki sama lelaki, tidak berdosa. Kalau dia terbuka depan orang perempuan dan orang perempuan melihatnya dan bernafsu, maka berdosa lelaki ini. Jadi hendaklah ditutupkan selalu badannya itu, jangan dinampakkan. Dan demikianlah tuan-tuan, dia bila sebelum nak ihram tu, nak pakai kain ihram ni, jadi segala pakaian biasa ditanggalkan. Orang lelaki lah ni ya. Ditanggalkan singletnya, seluar dalamnya, bajunya, kemejanya, songkok kopiahnya, stokin semua ditanggalkan. Dan dia tidak memakai melainkan dua pakaian yang tak berjahit. Jadi saya minta pakaian ihram minta bawa kemari. Jadi apakah maknanya kain yang tak berjahit itu? Minta kain ihram. Awak pakai serban tak apa? Kain yang tak berjahit itu maknanya di sini bahawa kalaulah kita kata kain tak berjahit, ialah tak berjahit ialah bertemu dua hujung dia. Jadi ini dua hujung, dia bertemu dan dia berjahit. Jadi dengan itu dia dah jadi macam kain sarung. Jadi kalau bila kita duduk kat dalam dia tengah-tengah, jadi kita bersarung dengan dia. Itulah yang dilarang. Jangan salah faham pula makna tak boleh berjahit. Habis kalau sekira dia bulu dia terkeluar tak keluar, kalau kita jahit kat tepi, boleh ke tidak? Jawapannya boleh. Habis kata tak boleh kain yang berjahit. Bukan maknanya tak boleh berjahit tu tak boleh berjahit langsung. Tapi tak boleh berjahit tu ialah bertembung antara dua hujung dan kemudian menjahitkan dia dan kita duduk dalam sarung. Macam sekarang yang kita pakai. Baju kita ni dah berjahit dua hujung, jadi tangan kita bersarung, badan kita pun bersarung dan kita yang seluar pun kita bersarung di dalam seluar kita. Itulah yang dinamakan dia berjahit yang dilarang. Kalau sekira kain ihram kita ni koyak, kemudian kita tampal, kita jahitkan dia, boleh. Walaupun namanya berjahit, tapi bukanlah itu yang dilarang. Baiklah, sekarang saya nak contohkan secara praktikal kepada kita punya pegawai kita. Jadi dipakaikan kain ihram itu dan ditarikkan dia. Kamera tunjukkan kepada orang cara pakai ni. Kamera, pusingkan kameranya. Kat mana Haji nak duduk? Haji duduk kat sini bagus. Duduk jauh sikit daripada skrin lah. Duduk sana, jauh sikit daripada skrin. Jadi kalau sekiranya kita nak pakai kain ihram, temukan dua hujung dan kemudian tarik ke sebelah kanan, ya. Temukan dua hujung, tarik ke sebelah kanan. Dah tarik belah kanan, pegang kat sebelah pinggang kanan kita, baru kita lipat masuk ke dalam. Lipat masuk dalam, pegang kat pinggang kiri kita, kemudian baru lipat lagi masuk ke dalam. Kemudian kita pun gulungkan dia, ya. Jadi itu caranya untuk kita ikat kain ihram. Jadi dengan cara ini, bila kita melangkah, bila kita langkah, jadi kain ihram tu walaupun terselak, buka selak sikit kain ihram tu, walaupun terselak, selak sikit, tolak sikit sini. Jadi walaupun terselak pun, dia tak terbuka aurat. Kenapa? Sebab dia punya cara ikat tu dah protect supaya dia tertutup auratnya. Tapi kalau sekali kain ihram ini nanti kalau dia longgar, dia jatuh, dunia kiamat tuan-tuan. Jadi sebelum tu kita one more time cara ikat. Jadi kita nak tunjukkan cara ikat one more time. Jadi buka sekali lagi. Kita buka, kita temukan dua hujung.
Tarik ke sebelah kanan kita, tarik kuat-kuat sebelah ujung dan pegang pinggang kanan kita dan kemudian kita lipat masuk ke dalam. Dan kemudian pegang pinggang kiri, kemudian lipat masuk ke dalam. Kemudian kita gulung sikit. Kemudian kita pakai tali pinggang. Pakai tali pinggang, silakan. Jadi tali pinggang ni kita pakai, kita ikut saiz kita. Tak saiz rupanya. Ekstra lah dia punya saiz dia. Jadi kalau tali pinggang tu dia nak pakai, boleh tarik kat belakang tu Haji, boleh tarik kat belakang supaya dia panjangkan dia punya tali pinggang dia tu. Sebab dia boleh kecil dan besarkan. Tahu caranya? Tarik sampai ujung dia. Dah habis. Maknanya sini tak saiz dia lah. Ya. Dia saiz berapa tu? Saiz 45. Okey, baik. Jadi kalau dah pakai tali pinggang, dia boleh bukakan dia punya ikatan dia tu supaya dia taklah nampak boncit sangat. Itu kalau sekira nak buka ikatan dia. Kalau dah pakai tali pinggang. Kemudian bila nak pakai badan, maka kita letakkan kain ihram itu di atas badan kita. Atas badan kita. Dan kemudian kain ihram yang sebelah kanan tu diselitkan sebelah pinggang kiri kita. Ataupun yang sebelah kiri. Yang sebelah kiri kita selitkan sebelah sebelah kiri selitkan sebelah pinggang. Tak payah pinggang belakang-belakang, tak payah. Pinggang ke depan sudah, ya. Yang kanan tu biar panjang, ya. Sekali lagi Haji Hashim, yang belah kanan tu biar panjang, yang sebelah kiri sekadar untuk nak selitkan sebelah pinggang kanan. Jadi yang belah kanan, selitkan ke pinggang kanan. Selitkan dia masuk ke pinggang. Kemudian yang bagi belah kanan selimpangkan di atas bahu kiri kita. Selimpang atas bahu kiri kita. Itu caranya, ya. Jadi dan kemudian kalau yang bahu kiri kita tu, kalau kita nak ikatkan, simpulkan sikit kat tepi leher kita, kita boleh simpulkan, ya. Pusingkan ke belakang, tunjukkan dengan kamera. Haji Hashim pusing ke belakang, jadi tunjukkan kamera. Jadi kita boleh simpulkan sikit. Jadi begitu saja tuan-tuan. Kalaulah sekira terjatuh, buka kain ihram terjatuh dia, kita selimpangkan lagi sekali. Macam tu dia. Sebab apa? Sebab badan bukan aurat. Jadi kalau jatuh kita selimpangkan. Kalau sekira kita nak kerjakan tawaf, disunatkan kita itibak. Itibak kita buka bahu kanan. Macam mana kita buka bahu kanan? Hanya kita letak bawah ketiak kanan saja. Dan kemudian kita selimpangkan di atas bahu kiri kita. Itu makna kita membuka bahu kanan kita. Nanti kita akan belajar dalam bab tawaf, sunat buka bahu kanan. Baik, terima kasih. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, itulah cara kita mengikatkan ihram. Sebenarnya cara ikat tu ada macam-macam. Tapi ini yang terpaling baik kerana dengan cara ikat seperti ini, kita pun mudah berjalan, tidak tersangkut-sangkut dan kita tidak bimbang akan terbukanya kain ihram atau terbuka aurat kita. Jadi itulah caranya kita memakai kain ihram, baik orang lelaki. Adapun untuk orang perempuan, untuk kita memakai kain ihram, maka di sini tidak ada pakaian yang khusus untuk orang wanita. Dia nak pakai baju Melayu, pakai baju Tionghoa, nak pakai baju pejama, boleh saja, asal saja menutup aurat. Cuma nanti kita akan sebutkan syarat-syaratnya. Cuma bagi orang perempuan, dia dilarang menutup muka. Itu yang dia dilarang. Dan dia kalau sekiranya dia menutup muka, dia kenalah buka mukanya. Dan dilarang juga untuk wanita, dia dilarang bersarung tangan. Jadi ini dua saja perkara dalam bab pakaian yang dilarang kepada wanita. Selain daripada dia menutup aurat, dia tak boleh tutup muka dan dia tak boleh bersarung tangan. Ya, jadi ini larangan dalam ihram. Jadi kalau sekiranya orang perempuan yang menutup muka, macam mana pula? Kalau orang perempuan yang menutup muka, maka dia boleh pakai topi sport, dia letak atas kepala dia. Kemudian dia laburkan dengan kain tudung dia menutup wajahnya. Dengan kain itu tak terkena kepada pipinya. Itu caranya. Jadi kalau orang perempuan yang memang dia pakai menutup muka, niqab, dia pakaikan topi atas kepalanya. Dan kemudian dia laburkan kain tudungnya itu jadi dengan sendiri tutup muka. Tapi tidak terkena kain muka tu kepada pipinya.
Itu dan dia tidak dibayar apa-apa denda. Itu dia tuan-tuan dan puan-puan, orang-orang perempuan dalam berpakaian, cara ihram. Jadi apabila kita mengatakan orang perempuan pakaian cara ihram itu mesti menutup aurat dengan ciri-ciri Islam, maka ciri-ciri Islam pakaian wanita tu pertama, wajib menutup aurat seluruh tubuh melainkan muka dan tapak tangan. Jadi kalau sekiranya kita mengatakan melainkan muka, muka tu mana dia? Iaitu yang wajib kita basuh dalam berwuduk. Apakah yang wajib kita basuh dalam berwuduk? Daripada ujung anak-anak rambut kita di ubun-ubun sampailah kepada dagu kita. Daripada telinga kita sampai ke telinga kita. Jadi inilah daerah yang dinamakan muka atau wajah yang dikecualikan daripada kita menutup aurat. Kalau bagi pendapat ulama yang mengatakan demikian ya. Jadi kalau sekiranya dia memakai telekung, telekung tu mestilah tutup telinga dia, dan mestilah tutup rambut dia, dan mestilah tutup leher dia sampai ke bawah dagu dia. Tutup leher dia sampai bawah dagu dia. Dan kemudian seluruhnya tubuh badan dia tutup, melainkan muka dan dua tapak tangan. Jadi dua tapak tangan tu tapaknya dan belakangnya. Makna sampai pergelangan tangan ini, kain dia itu mesti ditutupkan sampai ke pergelangan tangan dia. Itu dia punya caranya memakai kain ihram. Jadi dia kena pakai stokin dengan menutup aurat. Ini namanya menutup aurat bukan hanya untuk kita dalam ihram umrah atau haji. Kalau kita dalam bab sembahyang pun tutup aurat, itulah namanya aurat. Kalau depan orang lelaki yang halal nikah yang wajib tutup aurat, itulah juga yang wajib kita tutup aurat. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu masa bila masuk rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha, ada kakak Siti Aisyah yang bernama Asma. Asma ini pakaiannya agak tipis dan jarang nampak warna kulitnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun palingkan wajahnya, tak mau melihat kepada aurat kakaknya itu, dan Nabi pun bersabda, "Ya Asma, innal mar'ata idza balagatil mahid fala yasluhu an yura minha syai' illa hadza wa hadza." Wa asyara ila kaffaihi wa wajhihi. Wahai Asma, sesungguhnya perempuan itu apabila sudah sampai masa haid, makna sudah baligh, maka tidak boleh dilihat daripada tubuh badannya sesuatu pun melainkan ini dan ini, sambil menunjukkan tapak tangannya dan mukanya. Jadi itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah beritahu kepada wanita-wanita muslimat kalau yang sudah baligh. Kalau yang belum baligh, maka mereka taklah dihukum seperti ini yang demikian ya. Jadi kita yang mana kaum wanita yang sudah pembaligh, yang di mana kita kalau berhadapan dengan lelaki yang halal nikah, wajiblah kita menutup aurat seluruh tubuh badan melainkan muka dan dua tapak tangan. Tapi kalau wanita tu duduk sebilik dengan ibu, dengan ayah, dengan adik-beradiknya, dia dalam ihram, dia boleh buka dia punya tudung dia, dia boleh buka baju dia, pakai pakaian biasa. Ustaz, saya dalam ihram boleh ke? Jawapannya boleh. Yang diwajibkan tutup aurat ialah apabila kau berdepan dengan orang lelaki yang halal nikah. Tapi kalau depan adik-beradik, lelaki ke ataupun bapa dia ke, pak mentua ke, atau dia sesama perempuan-perempuan walaupun orang luar, perempuan luar, maka aurat orang perempuan ketika itu ialah antara pusat dan lutut. Tapi janganlah antara pusat dan lutut aja, tutuplah badan juga. Tapi maknanya kepala ni rambut nak buka pun boleh. Kalau nak pakai baju pendek, tangan pendek pun boleh. Kenapa? Sebab itu semua tidak diwajib ditutup depan kaum wanita dengan wanita, wanita depan mahramnya maupun bapaknya, adik-beradik lelakinya, pakcik dia, dan begitulah hukumnya tuan-tuan. Baiklah, dan wajiblah wanita itu yang dinamakan menutup aurat. Antara aurat wanita ialah kaki. Hendaklah dipastikan dia sentiasa bersarung kaki bila keluar berhadapan dengan lelaki ajnabi. Jadi kalau dia pakai sarung kaki yang di mana kelihatan warna kulit, maka hendaklah digunakan dua helai atau yang tebal. Jadi antara yang dinamakan aurat ialah kaki. Jadi kalau dia sembahyang, kaki dia ternampak, tak sah sembahyang dia. Jadi dia kena pakailah kain ataupun stokin yang tebal. Kalau stokin tipis nampak warna kulit, pakai dua stokin ataupun yang tebal. Jadi kalau nampak warna kulit, tak sah dia punya sujud dia, sembahyang dia, tak sah dia punya ibadah dia. Jadi kalau dia tawaf, dia tak pakai stokin atau pakai stokin yang tipis nampak warna kulit, maka tak sah tawaf dia.
Ini sekali lagi saya katakan kalau dia depan lelaki ajnabi. Jadi tak kira lah lelaki ajnabi tu dia berhadapan masa di Singapura ke atau dia di tanah suci ke, hukumnya sama. Sebab itulah aurat kaum wanita. Tetapi kalau sekiranya dia mengerjakan ibadat, sembahyang dan tawaf yang di mana syarat tawaf dan sembahyang tu mesti tutup aurat, maka dia ambil beratlah tentang memakai sarung kaki. Ataupun dia pakai kain telekung yang di mana dilabuhkan supaya apabila wanita itu sujud tak nampaklah akan kaki dia itu. Dan baik sekali jika wanita itu mengenakan butang di hujung lengan tangannya agar apabila mengangkat tangannya melambai Hajar Aswad atau sebagainya maka tidak menurun kain lengannya sehingga terbuka auratnya. Jadi kalau sekiranya kita dalam tawaf, karena kita lambai Bismillah Allahu Akbar. Jadi kadang-kadang apabila kita lambai ini, tangkai lengan ini terturun. Bila terturun ternampaklah kita punya sebahagian lengannya. Maka ini aurat. Jadi kalau ini terbuka, tak sah kita punya tawaf kita. Jadi untuk mengelakkan daripada berlaku demikian, maka baik sekali kalau ujung kita punya kain lengan ini, kita butangkan dia, buatkan butang sendiri. Atau kita buat penempahan, kita buatkan butang. Jadi bila dia klip tu, jadi bila kita lambai pun dia tak terturun. Ini untuk protection atau memelihara, jangan sampai terbuka kita lengan. Sebab lengan ni termasuk dalam pada aurat bagi kaum wanita. Atau dia mungkin boleh beli wristband. Wristband sarung pergelangan tangan. Jadi sekarang ada juga yang menjual sarung pergelangan tangan. Jadi bila dia pakai tu dia tutuplah bahagian lengan tangan dia. Jadi kalau sekiranya dia punya kain terturun pun sudah tertutup dengan dia punya kain pergelangan tangan. Ini namanya wristband. Ada juga dijual ya. Dan hendaklah pakaian wanita tu tidak menampakkan bentuk tubuh badan. Dalam arti kata yang lain, janganlah pakaian ketat atau nipis seperti menampakkan warna kulitnya, bentuk punggungnya, dada, lengan atau peha dan lain-lain. Jadi kalau sekiranya kaum wanita itu dia memakai pakaian, dia tak nampak warna kulit, tapi pakaian itu ketat. Ketat tu boleh kita nampak bentuk tubuh badan dia. Maka itu pun tak boleh. Kenapa? Kerana dengan menampakkan bentuk tubuh badan dia itu, maka itu telah menimbulkan nafsu kepada kaum lelaki yang melihatnya. Maka dengan sebab tu di sini kaum wanita hendaklah menggunakan pakaian yang agak longgar ya. Longgar, jadi apabila berjalan tu tak nampaklah bentuk tubuh badan dia. Dan begitu juga punggung dia tu tak nampaklah dia punya bentuk punggung dia. Dan seterusnya. Jadi kalau sekira fashion hari ini yang setengah-setengahnya pakai ketat, seketat-ketatnya dia nak pakai. Ya, sehingga kadang-kadang darah pun tak boleh berjalan. Nak ketat-ketat sangat, lama-lama jatuh pingsan tengah jalan nanti. Jadi ini semua bukan cara yang sesuai dengan cara Islam kita. Jadi jangan kita biarkan anak-anak kita, ya, gadis-gadis kita berpakaian demikian. Mereka mungkin tidak tahu, kita fahamkan dia. Kita pakai pakaian yang longgar. Dia nak pakai seluar tapi seluar yang longgar, tak nampakkan bentuk rupa pahanya. Dia nak pakai baju Punjabi boleh, nak pakai baju Tionghoa boleh, tapi biar yang longgar. Jangan yang ketat. Habis kalau pakaian tradisi datuk nenek kita kebaya ketat macam mana? Kebaya ketat tu namanya pun ketat. Bentuk dia pun nampak dah ketat. Jadi itu tak sesuai. Bahkan itu dilarang dalam agama kita. Jadi kalau dia pakai tudung tu kalau boleh biarlah dapat sampai tutup dadanya. Kalau tak tutup dadanya, baju yang dia pakai itu tidaklah menampakkan bentuk dadanya. Jadi ini yang telah difirmankan oleh Allah Ta'ala. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. Maka hendaklah mereka labuhkan tudung mereka ke atas dada-dada mereka.